Kalau kita nampak soalan find the local extremum, okey yang penting keyword dia kat sini extremum, extremum. Ha ni maksud dia kita nak bincang maximum, minimum. Okey, ha, nampak je perkataan extremum tu maksud dia kita nak cari maximum minimum. Jadi kita ingat balik kalau sebut je maximum minimum kita mesti buat dua step ni, mesti ada. Kalau kita buat sebelah je yang pertama aje tak cukup. Dia mesti dua. Okey. Yang pertama ni kita mesti tahu nilai x. Di mana x ni supaya kita tahu akan berlakunya maksimum minimum. Jadi kita akan gunakan syarat sama ada gunakan syarat first derivative sama dengan kosong untuk dapatkan nilai x ataupun kita gunakan syarat f prime x undefined Okey, undefined. Kemudian bila kita dah ada nilai x dengan menggunakan syarat ni, maka kita akan teruskan step yang kedua. Kita mesti test. daripada step yang kedua ni baru kita tahu mana satu maksimum, mana satu minimum dengan cara sama ada gunakan first derivative test ataupun second derivative test. Okey, macam soalan ni lah. Soalan 65 ni dia tak bagi tahu pun nak guna kaedah apa. Jadi kita boleh pilih ikut mana mudah. Okey. Uh, cuma kalau kita bincang istilah, kalau kita gunakan syarat pertama ni, ini dipanggil uh, syarat untuk stationary point. Stationary point. Point ni maksudnya dia bila kita ada x cari pasangan y dia tu dia panggil stationary point. Kalau kita gunakan syarat pertama kalau kita gunakan dua-dua syarat ni Kalau kita gunakan dua-dua syarat ni Istilah dia adalah yang X ni kita boleh panggil sebagai critical point. Critical point. Okay. Ha, itu kalau kita nak bincang dengan segi istilah lah. Okay, sebenarnya, ya, yang penting tu step yang pertama ni, kita mesti dapatkan nilai X dengan cara sama ada yang pertama ataupun yang kedua. Yang penting gunakan syarat ni supaya dapat nilai X. Kebiasaannya, kita akan gunakan stationary point ni. Kalau kita differentiate Dapat bentuk polinomial Polinomial Kalau kita differentiate Dapat polinomial Maka kalau nak cari nilai X Kita hanya gunakan syarat yang pertama je lah Maksudnya kita hanya gunakan Nak cari X Kita hanya gunakan First derivative Sama dengan kosong Biasanya macam tu lah Kemudian critical point ni kita akan gunakan kalau bila kita differentiate kita dapat bentuk fraction. Dapat bentuk fraction. Okey, ha. Bila nampak ia bentuk fraction, maka kita nak cari x ni. Untuk step yang pertama nak cari x. Tapi kita mesti gunakan dua cara. Yang pertama kita gunakan syarat sama seperti tertiary. Yang kedua kita mesti gunakan syarat undefined untuk dapatkan nilai x. Okey. yang ni istilah lah Jadi walaupun saya buat pecahan dia macam ni, kalau nak cari maksimum minimum, step yang pertama 1 2. Jadi bergantung pada soalan lah Kalau kita differentiate dapat polynomial, maka kita hanya gunakan syarat pertama aja. Tak payah buat syarat kedua. Tapi kalau kita definition dapat fraction Mesti guna dua-dua syarat ni Untuk dapatkan X Ok kita patah balik kepada soalan tadi Ok soalan tadi ni Ok jadi kita akan buat Yang pertama kita mulakan dengan Kita cari dulu first derivative dulu Ok untuk kes yang ni Kita tak boleh differentiate terus kita mesti gunakan quotient rule mesti melalui quotient rule ha, mesti melalui quotient rule jadi 4x yang pertama yang kedua 1 plus x squared kemudian differentiate mulakan daripada kanan ha, so. so kita akan dapat 4 uh, 1 plus x squared kemudian uh, subtract 2 8x squared ni lah ok dan jangan lupa kita gunakan quotient mesti bahagi dengan yang di bawah ni kuasa 2 ok kemudian kalau kita permudahkan ni kalau kita permudahkan ini kita dapat berapa ni 4 minus 4x squared betul tak Betul? Kita dapat yang tu kan So dia bila saya expand yang atas ni So kita akan dapat yang ni Okay Kan tadi saya dah pesan kan Kalau kita differentiate Dapat bentuk fraction Ni bentuk fraction ha, Maka Kalau kita nak Mulakan dengan step yang pertama Mesti buat dua-dua Step yang pertama ni Kita mesti buat dua-dua Dengan cara Yang pertama I prime x equal to zero, So kita akan ambil 4 minus 4x squared Over 1 plus x squared All squared equals to 0 Ini kalau kita cross multiply ni Kita akan dapat 4 minus 4x squared Maksudnya denominator ni hilang lah Equals to 0 Nanti kita selesaikan Kita akan dapat 2 nilai x ha, 2 nilai x Tapi tak cukup dengan ni Sebabkan dia fraction kamu kena tengok juga syarat undefined untuk syarat undefined ni dia mudah je hanya kita rujuk kepada denominator je denominator ni ha, sebab denominator ni mana boleh kosong sebab setiap per kosong tak ada jawapan jadi kita gunakan undefined ni refer pada denominator so kita ambil je denominator tu samakan dengan kosong so kita akan dapat 1 x2 0 tapi kalau kita selesaikan ni dia akan dapat square root of negatif Okay, yang ni pun sama juga ni ini kalau kita selesaikan ni mana ada jawapan ni kan kalau kita bincang uh, complex number ada lah jawapannya tapi kalau untuk real number tak ada okey ha jadi walaupun dia tak ada sebenarnya kita kena buat juga ni kaedah dia kan kaedah ha sebab bila fraction ni kemungkinan untuk yang sebelah kanan ni kemungkinan ada nilai. <coughs> Jadi ingat ya. Eh? ni kalau kita nak namakan apa kaedah kita guna ni? Step yang pertama ni, bila kita gunakan dua-dua syarat. Ha bila guna dua-dua syarat kita panggil dia critical point. Istilah dia. Kalau kita gunakan syarat sebelah je, ha ini dia panggil stationary point. Okey. Kemudian bila kita dah tahu nilai x, step yang kedua kita kena test. Ha kita kena test untuk menentukan yang mana satu maksimum, mana satu minimum. Jadi untuk soalan ni, dia tak bagi tahu. Jadi tak pulanglah nak guna kaedah mana. Okey, biasanya kalau macam fraction ni, kalau nak guna second derivative test, kamu kena differentiate lagi kali yang kedua. Okey, ha, jadi dia macam rumit lah sebab dia fraction. Jadi digalakkan gunakan first derivative test. Ha, ini lagi mudah lah. So kita tak payah differentiate tadi. Kita senaraikan dulu nilai x yang ada, Kemudian kita tulis uh, First derivative Function tadi Ok Sebab nanti kita akan gantikan dalam table Ok Seterusnya kita akan rujuk kepada table Nilai X kita ada 2 Ok Pastikan ni ikut susunan ni Number line Pilih satu nombor Katakan saya ambil negatif dua. Yang ni saya ambil kosong Ambil yang mudah mudah okay. Ini adalah nilai X Ini adalah nilai X Kemudian kita akan gantikan ke dalam first derivative Itu yang kita kena tulis ni okay. Supaya kita boleh ganti dalam first derivative Okey, ini kalau kita gantikan ni nanti kalau nak mudah kan Dalam kalkulator Pastikan gunakan alpha Jangan ganti satu-satu type dulu dalam calculator ni masukkan 4 minus 4 alpha x alpha tu tujuan dia supaya kita boleh panggil x tu ok uh, ni kalau kamu uji ni ok yang pertama dapat berapa positif ke negatif kita cuma nak tengok nilai dia negatif ya yeah, negatif negatif ok negatif negatif kemudian yang kedua kalau ganti kosong positif Positif Kalau ganti dua Negatif Biasa berserang seli lah Kemudian ingat Bila kita bincang positif negatif ni Ini sebenarnya dia bincang gradient Jadi ingat balik Kalau gradient Kita hafal bentuk V ni ha, Kalau kita hafal bentuk V ni Sebelah kanan ni Bentuk gradient positif Jadi negatif Maksud dia kita akan lukis Kita akan lukis Kalau negatif bentuk dia macam ni kalau positif Ini pun negatif ha. Okey Daripada sini ni Kita Bila kita sambung Bila kita sambung ni Baru kita nampak Rupanya ini adalah minimum pada X sama dengan negatif 1 Ini minimum ni Minimum Yang ni Maximum Okey ha. Tapi ingat minimum ni Bukan pada negatif 2 ni Bukan pada 0 ni pada sempadan ni ha, Ada juga pelajar ni dia silap Ini dah cantik ni Tiba-tiba dia buat minimum pada negeri 2 Salah lah Negeri 2 ni untuk kita nak uji je Ok jadi jawapan dia Minimum pada negeri 1 Ok selalunya untuk jawapan akhir Kita tengok balik Kita punya function yang asal ni 4x over 1 plus x squared Okey, kita dapatkan point dia. Jadi bila x sama dengan negatif 1 gantikan. Ha, gantikan dalam fungsi yang asal. Ini pun celonnya gunakan alfa jugalah sebab kita ada dua nilai ni. Okey, ni kalau kamu kira ni berapa ni? Negatif 2. Negatif 2 eh? Negatif 2. Eh? negatif 2 Betul ke? Yang betul. yang pertama negatif 2 eh. Pertama negatif 2. Kalau x sama dengan 1? 2, betul? Ini saya percaya sini. Okey. Ha jadi untuk jawapan hari dia, kita bagi tahu lah point oh. yang pertama. Point yang pertama negatif 1 negatif 2. Ha negatif 1 tadi minimum. So this one minimum point. Minimum point Okey, Itu untuk jawapan akhirlah. lah Kemudian bila 1, 2 X sama dengan 1 tu maksimum So bagi tahu maksimum Maksimum point Okey, Betul ya eh, point dia eh? So macam tu Okey, Soalan nombor 7 Okey, Nombor 7 Okay, yang pertama saya nombor tujuh Selonya ini saya buat kotak lah lagi senang. Ini sebenarnya tujuan dia kita nak buat kotak ni. Okey, asalnya kita punya saiz ni Okey, saiz kad kita macam kat buat dah ni, satu saiz ni. Kita nak bentukkan kotak. Okey, kotak ni base dia yang nilah, yang ni. Ini dia punya base dia, ni. Yang yang kotak ni, pak segi ni. Okey. Jadi kalau nak senang ni saya buat Saya buat gambar kotak lah Boleh nampak ke? Zaz ha, Macam tu lebih kurang Yes, yes ha, Asalnya macam ni, ni Yang kuning tadi yang ni lah Base dia Base dia ni Ni tadi Uh, yang bin yang tapak ni. Okey, ni katakan saya sambung. Okey, lebih kurang eh. Okey. Maknanya sekarang ni kita kena tahu um, untuk dekat sini ni dekat sini ni ini sebenarnya panjang keseluruhan ni adalah 25. Jadi untuk panjang yang ni ni adalah 25 tolak 2x. Betul tak? Ni panjang dia 25. Sini adalah X Sini X Maka ni satu sisi tu Dia ada panjang 25 Tolak 2X Ah, panjang dia Satu tu Okey Ataupun saya tulis kat sini Okey Panjang dia Dua puluh lima Tolak Dua X Yang tinggi ni Kita boleh ambil yang ni lah Tinggi dia X Okey okay, Kemudian kita ambil kira Yang panjang sini pula Okey Yang ni kena hati-hati lah Sebab Keseluruhan ni Ni panjang ni adalah Empat puluh Kan Panjang dia empat puluh jadi ini saya boleh tulis Empat puluh Empat puluh Empat puluh Yang ni pun X juga ni Ni X Sini X So saya boleh tolak dengan dua X okay. Asalnya lah Tapi kita kena ingat Empat puluh tolak dua X ni Yang ni Ini sebenarnya nanti dia akan lipat Ni ni Kawasan ni Dia akan lipat Dia akan jatuh atas dia ni Betul tak? Ni kalau saya lipat Kawasan ni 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 kawasan ni dia akan berada di atas ni di atas Okey maknanya kalau saya nak cari panjang ni kita kena bahagi dua lah kena bahagi dua betul tak kalau saya ambil 40 tolak 2x maksud dia panjang untuk yang ni ni satu tambah dengan yang ni ha, tapi sebenarnya kita nak cari panjang yang ni je jadi kena bagi dua lah Okey, masuk dia kat sini. Ni panjang kat sini, kat sini. Ni, ni panjang dia dalam 40 tolak 2x per 2. Ataupun kalau saya nak ringkaskan, saya dah bagi 2, saya terus 20 tolak x. Boleh ke? Faham ni? Eh, okey. Jadi soalan yang pertama, kita nak show salah yang pertama ni kita nak show betul tak volume dia volume of the cuboid V sama dengan yang ni ok so kita cuba masukkan kalau volume of cuboid kita darab je lah so x multiply by 20 minus x multiply by 25 minus 2x ok kemudian kita expand ni kita expand kita akan dapat 20x minus x squared kemudian 25 minus 2x ok nanti akhirnya nanti kamu mesti dapat 2 kan, 2x cube minus 65x squared plus 500 ha, nah, macam itulah ok jadi kalau kamu expand ni mesti dapat ni ok boleh Faham ni? Boleh, Boleh? Okey. Ha, macam itulah. Kemudian soalan yang kedua, Ni soalan yang pertama tadi. Soalan yang kedua, find the value of x for which the volume of the cuboid is a maximum. Okey, maknanya sekarang ni untuk yang berikutnya dia bincang volume tapi syarat dia maximum. Jadi kita ingat kalau kita nak buat soalan yang kedua ni V maximum V maximum Okay, jadi kita lakarkan kita punya step. Step yang pertama kita kena cari nilai x tu. Okay. Dengan cara gunakanlah v prime ataupun boleh gunakan dv dx. Boleh gunakan dv dx sama kan dengan kosong. Okay. Kemudian yang, yang kedua Step yang kedua kita kena test um, Kalau polinomial Selalunya boleh guna second derivative test ini kamu pilih lah mana yang sesuai kalau kat sini saya pilih second derivative test ok kita salin balik uh, volume kita adalah mana kita punya volume dah hilang 2x cube 2x cube minus 65x squared plus 500 ini yang kita show tadi Okay, jadi kalau saya gunakan dv dx ataupun nak gunakan v prime pun boleh. Ini akan dapat 6x square minus 130x. Dengan. Okay. Bila kita differentiate dapat polynomial, dapat polynomial, maka kita hanya gunakan syarat pertama aja. Tak payah kita ambil dv dx undefined. Itu tak payah. Undefined tu untuk bentuk fraction je. Kalau polinomial kita guna satu syarat je. Okey, ha, nah, jadi step yang pertama kita hanya gunakan dv dx samakan dengan kosong. Sama dengan kosong. Jadi ni kalau kamu kira dapat apa, apa? Sama kosong. Ada dua jawapan kan? Uh, saya tertinggal 500 yang tertinggal So 500 So ni saya betulkan ni Ok plus 500 Equals to 0 Gunalah calculator So kalau kamu guna calculator Berapa jawapan ni? Cuba check sikit Yang pertama berapa jawapan ni? 50 per 3 Ya yeah, betul 50 per 3 Satu lagi 5 Yes ha, Ini guna kereta je lah Okey jadi tak payah kita ambil dv dx undefined Sebab kita punya ni polynomial Bila dapat nilai terus Kita gunakan step yang kedua Step yang kedua kita gunakan tadi second derivative test ha, Yang ni digalakkan guna second derivative test Sebab bila kita nak dapatkan second derivative Mudah Ni kalau katakan differentiate daripada sini 12x tolak 130 ok kita ganti nilai yang pertama 50 per 3 apa jadi pada nilai second derivative ni ganti kat sini nilai dia positif ke negatif positif kan tidak 70 betul so more than 0 kesimpulan dia minimum ke kan maksimum ni minimum yes bila second derivative kita akan baca terbalik nampak je greater than 0 sepatutnya maksimum kan kita akan ambil minimum uh, nilai kan yang kedua pula yang ini berapa Negative -70 yes less than 0 maximum soalan nak tadi maksimum ke minimum yes, so gunalah nilai X sama dengan 5 ok, jadi kita buat so um, X equals jawapan hari dia, X equals to 5 for V is maximum maximum soalan yang pertama tadi soalan B tadi, kita nak cari berapa nilai X find the value of X Ok selesai untuk soalan Soalan B Ok untuk soalan C pula Find the maximum volume Ok ah, maknanya soalan C ni mudah lah So saya salin pada V tadi V adalah 2x cube Minus 65x Squared plus 500 X ok So gantikan bila X sama dengan 5, So akan menggantilah V Berapa? Satu satu dua lima Betul tak? Unit Centimeter cube Betul oh. Betul Okay macam tu lah Biasa soalan hari ni Dia pendek je Okay Macam tu lah untuk soalan Nombor tujuh Okey, setakat ni ada nak tanya apa-apa? Faham tak? Faham. Okey. Ha, jadi kita tengok eh. Kalau kita jumpa je soalan, uh, bincang je maksimum, ingat kita mesti gunakan dua step ni. Step yang pertama cari nilai X. Ha, tengok, kalau kita differentiate dapat polynomial, maka guna satu syarat je. DV, DX sama dengan kosong. Satu syarat je. Dah dapat nilai X, step yang berikutnya kita mesti test ha, yang step yang kedua menentukan dia tu maksimum ke minimum ok kita tengok uh, satu lagi contoh ok tengok maklumat dia kita ada satu solid gabungan selinder dan ni gabungan selinder ok selinder dan hemisphere ni separuh lah asalnya dia adalah kan asalnya okay sini separuh sini separuh ok kemudian kita tengok apa syarat dia the total volume maksud dia volume ni semua gabungan dia jumlah dia adalah 12 okey maknanya yang pertama kita guna dulu uh, formula formula untuk volume ok volume okay, yang pertama kalau kita ambil silinder formula untuk silinder ni volume of cylinder dalam izin diberi So saya tulis kat sini lah. Selinder Pi R Apa dia punya familiar Pi R, uh, pi R squared H Untuk selinder Kalau untuk sphere Kita gunakan 4 over 3 Pi R cube Betul Ni kalau lupa ni Dalam agent dia beri ni Formula ni ke okay, pi pi r squared h okey betul jadi sekarang ni kita gunakan uh, gabungan ni sebab uh, total volume ni kita ambil gabungan silinder dan sphere so kita gunakan pi r squared h plus 4 over 3 pi r cube uh, tu yang pertama okey nilai dia 12 ni kalau kita gunakan maklumat yang pertama ni Okey, daripada sini uh, kita proses cuba jadikan H ni sebagai tajuk. Okey. Maka kita akan ambil 12. Ini jawapan akhir lah. Okey, 4R over 3. Betul tak? Ni yang ni saya bawa ke sana. Jadi 12 tolak 4 per 3. 12 tolak 4 per 3R kuasa 3 asalnya kemudian semua saya bahagikan dengan pi r squared nah, so akhirnya nanti kita dapat ni lah boleh ke ni ok selesai lah, ha? jadikan h sebagai tajuk kemudian ok kita tengok balik soalan soalan dia, find the radius of the cylinder ok, maksud dia radius of the cylinder maksud dia yang ni lah ha, ni, r ni Maksud dia soalan yang berikutnya Ardi berapa okay. Syarat dia adalah Surface Dah dia guna formula yang lain pula Surface area okay, Syarat dia surface area Minimum Itu syarat dia okay. Ha, maka kita kena tengok balik lah Kena tengok pula balik uh, Formula untuk surface area ni kita tengok balik surface area ok kalau surface area untuk silinder, kalau ikutkan formula yang asal surface area ni formula dia adalah apa surface area dia punya formula 2 pi 2 pi RH betul tak Space area untuk silinder Plus dengan 2 pi r squared Betul tak? Ha, ni nanti dalam agent dia beri ni Maksud dia Yang ni, ni dinding lah Ni katakan saya ada silinder Ok Yang tu Ini Ini kalau saya buka ni Dia akan dapat 2 pi 2 pi r h Ni kalau saya buka ni Ni panjang dia 2 pi h ni Panjang dia 2 pi r 2 pi r ha. yang ni adalah tinggi ha. so ini luas yang tegak ni 2 pi RH. kemudian tambah dengan kita ada dua belatan ini belatan yang pertama ini belatan yang kedua ha. asalnya pi r squared untuk satu belatan kalau dua dua lah kemudian untuk uh, surface area untuk apa sphere ha, ni kamu ingat lah kalau payah sangat, sebenarnya nak dapatkan surface area daripada sphere ni sebenarnya, differentiate je daripada sini dapat 4 pi r squared ok, ha, kalau lupa kan kalau lupa, kamu ambil je formula untuk volume of sphere ni kamu differentiate bila differentiate, mesti dapat surface area ok, kalau lupa, kalau tak nanti dalam izin diberi lah Okey, kita gunakan maklumat space area, total of space area. Okey, sekarang ni dia gabungan daripada silinder dan sphere. Masalahnya silinder ni, silinder ni kalau ikut bentuk asalnya dia dah ditutup. Kan? maka yang luas belatan ni kita tak payah masukkan. Yang luas belatan ni tak payah masuk sebab dia tertutup. Jadi kita akan ambil satu je. 2 pi r h. Satu je. Ini tak payah. Sebab dia tertutup. Plus dengan untuk sphere tadi. Okey. Jadi kena hati-hati. Walaupun formula space area untuk silinder ni ada dua ni. Tapi disebabkan bulatan ni tertutup. Jadi kita akan ambil yang ni je. Boleh faham? Okey. Okey, kemudian kita tengok balik tadi. Dia punya syarat tadi surface area maksimum ke minimum tadi disebut surface area minimum kan minimum. minimum ok maka kita senaraikan apa yang kita akan buat step yang pertama tentukan nilai sekarang dia bincang nilai apa nilai R nilai R kan sekarang dia bincang R differentiate S respect to R so guna R lah so R berapa maka gunalah DR DS over DR samakan dengan kosong ok samakan dengan kosong kita gunakan yang tu kemudian kita akan teruskan step yang kedua kita nak test ok kalau macam ni kalau kita guna second derivative pun mudah juga kita guna second derivative test Okey, yang ni kamu pilih lah nak guna kad apa. Okey, so saya dapatkan dulu DS DR. Okey. Tetapi kamu kena settlekan dulu. Ah uh, S ni belum settle lagi ni. Ni sepatutnya ni. Kita masih bercampur lagi ni. Ada R ada H. Tadi H kita dah ada tadi. So kita tukar dulu. Okey, H tadi adalah yang kita buat tadi 12 per Pi R squared Tengok yang tadi Ok kemudian Minus 4 R over 3 Plus 4 pi r squared Ok ni nanti kamu selesai ni kan, eh? Kamu akan dapat S sama dengan 24 Over r plus 4 over 3 pi r squared nah, boleh maksud dia ini, ini. ini kita punya s tadi 4 over 3 ini betul ni betul kan 24 ok akhirnya nanti kamu akan dapat s equals to 24 over r plus 4 over 3 pi r squared Okey, hasil daripada ni. Ni bila kamu expand nanti, akhirnya kamu akan dapat ni. Okey, boleh ke? Ada tak faham setakat ni? So saya tulis balik. Fun, function s, uh, s kita adalah 24 bila kita nak differentiate, saya tukar kepada kuasa negeri satu. Uh, supaya senang sikit bila kita nak differentiate. So nak gunakan step yang pertama Differentiate as respect to R Ok so kita akan dapat 24 Negative 24 R to the power of negative 2 Plus Ok 8 over 3 Pi R Ni kalau kita dah differentiate Ni kalau kita nak senang ni kita tukar balik 8 over 3 pi r Selanjutnya samakan denominator ni R cube R cube Over Okey, selanjutnya jadikan macam ni lah Sebab nanti kita nak buat step yang pertama ds dr equals to 0 ha, kena ada yang ni lah baru mudah sikit plus 8 pi r cube over 3 r ok so kita akan dapat ni darat silang habis maka dapatlah ni ni ambil ni sama kosong nanti kamu kira dapatlah 1.420 Okay. Ha. Sepatutnya kamu kena buat DSDR undefined Kan ya, sepatutnya Bila nampak fraction kan Ah, ha, Sepatutnya kamu kena buat yang pertama DSDR equal to zero. Satu lagi DSDR undefined Masalahnya undefined ni bila saya ambil bawah ni Sama dengan kosong R kita kosong Mana boleh R kosong tak logik Eh, okay? ha, So tak payah buat DSDR undefined okay, Kita buat satu ya. Okey, kemudian step yang kedua kita nak test. Ha saya gunakan second derivative test. Di second derivative test. Okey, ha. Boleh ke ni? DN DR2. Maksud dia saya akan differentiate kali yang kedua. Differentiate kali yang kedua ambil daripada sini. Boleh ke ni? So saya ambil daripada asal dulu Ok saya salin daripada asal tadi uh, Negative 24 R to power of negative 2 Plus 8 over 3 pi R Ok saya differentiate kali yang kedua Ni kalau kamu nak gunakan first derivative test pun boleh Ok ini saya nak guna cara yang ni Ni kalau diturunkan ni dapat 48 R kuasa negatif tambah ini kalau kita differentiate hilang R dia ok kemudian kita ganti dengan nilai R tadi nah, tengok nilai second derivative sepatutnya mestilah positif sepatutnya kan ini kalau ganti ini 48 per R kuasa 3 tambah 8 per 3 pi uh, nilai R kita positif bila semua positif Dia besar kemungkinan memang positif ni kan? Dia besar daripada kosong okay. Ataupun kalau kamu kira nanti kamu check lah nanti Saya bagi jawapan je Sama dengan 25.14 Maksud dia Bila ambil nilai ni ganti kat sini Ganti kat sini So dapat 24.14 Ataupun kalau ekologi dia memang positif ni Ini merujuk kepada Minimum ha, Minimum Okay. Soalan dia nak cari berapa nilai R kan? Find the values of the find the radius. Ha, find the radius soalannya. So R equals to 1.420 for surface area. For surface area minimum. sojapan dia itulah satu je lah Ok Itu soalan yang pertama Boleh faham ni? Boleh ke? Boleh Boleh ya? Ok Kemudian soalan yang terakhir Hands Ok hands Find the minimum surface area Ok maknanya kita akan Ambil lah kita punya equation tadi uh, surface area uh, Rujuk balik tadi Yang kita dah cari tadi Surface area Surface area Apa tadi surface area kita 24 Kamu tengok balik yang atas 4 over 3 Pi R squared Tengok balik yang atas tadi Gantikan nilai R sama dengan 1420 Maka S tu kamu ganti Okey, kalau ganti dapat berapa tu? Ok ganti 24 over 1.420 Plus 4 over 3 Pi 1.420 All square ni nanti kamu ganti Kira lah dapat apa ni 25.35 .25. Ok betul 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 betul, betul. CM cos 2 Settle Untuk soalan application ni Pastikan unit ni Kena ada kalau tak, kamu tulis nombor je Nanti pemeriksa dia akan bagi markah penuh Tetapi kita ada markah Yang dipanggil KKS Kerja Ataupun kan Kerja kerja kurang sempurna KKS, tolak atau markah okay? ha, Bila soalan application Pastikan ada unit Tidak nanti kemungkinan ada Markah nanti akan ditolak satu So 25.35